Okay, so Mika nak beli kek. Ari, dia rasa dalam bagi Awish pilih kek mana yang Awish nak. Okay, pilih, choose. Pinny hole, signature King's L. Sini. Oh, okay. Mika dengan this person, Mika fikir macam Mika susah nak bagi tahu lah. Kalau Mika bagi tahu korang, korang dah tahu dah siapa tu kan. So Mika just nak bagi tahu that apart from family, memang tak ada, there's no one yang akan ikhlas, betul-betul ikhlas kita. Ada, tapi susah lah korang. So kalau betul-betul ikhlas tu, it's only our family lah. Apart from family, memang tak ada, there's no one yang akan ikhlas, betul-betul ikhlas kita. Ada, tapi susah lah korang. So kalau betul-betul ikhlas tu, it's only our family lah. Okay korang. So Mika just nak beritahu korang, Mika buat and then disebabkan Mika sayang dia, ikhlas hati Mika. Mika tahu dia the only person yang Mika, bukan the only person lah, family Mika. And then dia pun the only Mika yang Mika rasa nak tengok Mika berjaya, nak tengok Mika ke depan. Nah, bagi wish sikit lah dekat this person. I love you so much from the bottom of my heart. And then Iman pun nak tengok awak berjaya, okay? Nah. Okay korang, so Mika nak buat prank dekat Abang Mika. So, layan je lah dia. Kai, okay. Kai. Okay. Aduh. Serius kah Iman? Rih, tolonglah Iman pening lah. Cikgu. Hah? Ada orang nak cikgu aduh, serius. Iman tak tahu. Dia macam saya. Dia macam bihadap saya kan? Rakam. Dia dekat betul kah dia ni? Dia kan cikgu berapa lama kan? Oh, pelan-pelan. Assalamualaikum. Ada cakap dengan kau tak? Apa dia? Tak ada lah. Tadi dia cik gaduh dia kan? Ya Allah, guys. Kakak cik masuk ni kan? Serius. Ikan kena basuh muka dulu, guys. Ikan kena nak ceritakan dulu, Rih. Ha? Kena nak ceritakan dulu? Kau pun masuk dulu sekejap. Okay. Dia risau lah. Sumpah. Ada dia? Ha? Masalah dia duduk dalam, dia dengar. Tadi Iman tu lah. Ha? Tadi ni, serius kan? Dia papak kau ajar dia kan? Ya Allah, tak bermain lah. Hey. Ya Allah. Serius. Ni dia gelap sangat ni. Tadi Iman rasa mungkin dia naik motor ke ni. Ha? Oh, malas. Ayah terkejut.
tengah syuting ni. Kita tengah syuting ni. Yang tengah tu. Betul. Jai. Okey. Kak Jai panggil ke? Kak Jai dah menangis ha. Kak Jai takut ni. Kak Jai menangis ada Kak Jai takut ni. Ya Allah, cek kan. Kan. Cuba kan. Mana ayah? Kat jana? Kat atas. Kat atas. Ah. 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 Allah. Pokok mana? Pokok. Mana ke? Tadilah ada. Sebenarnya dah tahu lah benda ni kerja lama. Sebab tu dia masa malas suri dia keluar. Lama ni serius lama. Sakit aku dah masuk. Guy. Okay. Okay. Guy. Hey guy. Guy. Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to you. Father's Day, Happy Father's Day to Ikan. Happy Father's Day to you. Happy Father's Day to Baba juga. Happy Birthday, Baba. Happy Birthday, Baba. Oh, tu pelik apa hal tadi, Baba doang ngamuk. Daddy. Nampak sangat baru mau tidur, kan? What is your... perasaan anda? Sinilah. Saya jadi pening yo. Oh. Ayah, you sit here lah. Come. Oh, cantiknya. Oh, cantiknya. Cantik. Okay, cantik. You like it? Duduk sini. Duduk sebelah kau. You like it? Eh, you like it, you pandang kek. Patutnya ayah beli tu Iman ni. Apa dia ni? Ni apa dia? Ha? Kata beli apa ni? Buku? Buku je. Ayah, kena tau. Tak. Tak buka tu. Dia wahaya dalam rumah kan. Dah tinggal baca dulu. Baca. Awis, come. Come. Ni apa? Lipstick siapa ni? Lipstick. Baca buku. Guys, kena boleh bacakan dah. Mana boleh baca? You tak boleh baca dulu. You baca satu line cerita je lah terus. Kuat-kuat dengan lantang. Macam budak sekolah baca macam mana. I pula yang malu. Blushing. Dah lah bawa bangun tidur ni. Dah air kena baca benda ni. Tak jalan tu, make sure kena menangis. Kalau tak nangis. Tak nangis, siap you. Aduh. Mana jangan baca. You tak boleh baca. You terus baca. Mana you nak boleh baca dulu.
Bukan. Masalahnya ada tadi tengok tulisan dan tadi kata mati. Ya, kata kacak ayam. Bukan. Okay. Assalamualaikum sayang. Happy Father's Day to you. I nak you baca sepenuh hati sebab ini dari isi hati I. Untuk tahun ni tak ada hadiah mahal. Sayang, you seorang lelaki yang hebat. Terima kasih sebab sentiasa jadi ayah yang baik untuk anak-anak kita. Terima kasih jadi suami dan ayah penyayang. Saya don't give up on us. I nak you tahu walau seteruk mana kita bertengkar, I sentiasa cinta dengan you. Walau I tengah marah, please always know that I and anak-anak sentiasa ada dengan you. Susah dan senang. I nak you tahu juga, if suatu hari nanti I pergi dulu, takkan ada perempuan yang boleh sayang dan cintakan you sebanyak yang seikhlas I cintakan you. Bila suatu hari kita berada teruk yang kita tak pernah lalui, tolong peluk I. I don't want to lose you. Terima kasih bersabar dengan kekurangan I. Tolong peluk I. Bila I tak dapat kawal emosi waktu gaduh, and tell me you love me. Mikael Azad, you are the best man dunia akhirat. Tomorrow more ups and down. Sayang, apa-apa you datang, kita tempuh sama ya. Cinta you sampai ke syurga. Ya, Nabi. Lenguh tangan tu tak? Tak, tapi Mikael dah pernah peluk lah, kena tolak lah. Masalah je tu yang tergelak, baru nak nangis. Serius, baru nak nangis. Tapi sebab Ajar tulis benda tu, Mika dah tak boleh nangis. Bi, you tolak sekali, you tak tolak, you tak peluk lagi buat apa? Hmm. 100 kali, yang kali 100 mesti I dream. Mandailah. Yeah. Sorry lambat. Love you. Yeah, kita ke next. Apa? Okay, so anyway, Mika ada Kak Ja dengan Ayah dah preparekan makan-makan sebenarnya. Okay, saja lah. Oh. Kita pergi ke belakang. Let's go. Belakang, let's go. Mana? Mana? Okay, so inilah makanan-makanan yang di-preparekan by Ayah and Kak Ja. Uish, yang ni? Yeah. Kau masak ni? Okay, yeah, okay, sana, lagi daripada sana. Ulang-ulang. Okay. Again? Ya, betul kau buat ni. Ini makanan-makanannya. Betul. Ni, surprise. Ada surprise lagi? Zahir belah sana lah. Belah sana. Kejap susu sini, kejap susu sana. Air ni tukar. Kena view sana. Satu, dua, tiga. Ya Allah, apa dia ni? Oh, dessert. You suka kan makan macam nak tadi koko lah, benda jelly lah. Banyak belah. Imam pun suka juga. Dah tadi kata kau buat. Yo, buku ada di tadi. Buku ada tadi buku. Ish. Sekarang buka. Ini. Coklat ini macam sedap. Okey. Ni ke apa? So korang, itu saja konten Mika pada kali ni. Kalau korang suka, korang macam like, sedap, subscribe macam dan share. Okay. Punishment real lah. Okey, Mika akan letak dekat bonus clip ya. Okey. Bye bye. Apa black pepper?